Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita cuaca mendung. Hari ini cikgu nak tunjukkan sedikit berkaitan dengan target stand. Okay, target stand ni kita buat daripada besi L ni, besi kabinet. Okay, ini ialah satu target stand yang agak murah lah untuk kita buat. Kita gunakan 4 batang. 4 batang besi L yang sepanjang 10 kaki. Kita dapat buat satu stand yang kukuh macam ni. Memang saiz dia ni lebih kurang 33 inci daripada hujung ke hujung. Memang ngam-ngam lah. Jadi kalau kebiasaannya kita shoot kuning kat sini, jadi dia memang jangan kena besi lah. Jadi memang saiz-saiz ngam-ngam ni. Untuk kalau nak dia punya panjang secara spesifik, boleh mesej cikgu. Cikgu akan bagi dia punya ukuran dia. Kalau kos dia, ini lebih kurang dalam dulu RM60 lebih untuk satu target stand. Dia juga boleh buka dan kita boleh pack kan untuk letak dalam kereta, untuk bawa ke mana-mana. Okey. Yang kaki saja, kaki dia. Kalau kita masuk pertandingan ke, ada game ke apa, mungkin kita boleh sarungkan dengan tiup kertas yang ataupun tabung badminton tu untuk mengelakkan daripada aero terkena kaki dan patah. Okey, itu saja kongsian untuk hari ini. Kita akan jumpa dalam video yang akan datang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.